Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, kepada rakan-rakan, abang dan dirahmati Allah sekalian. Yang berbahagia Datuk Rektor yang sudi hadir pada program forum kita pada malam ini. Yang berbahagia Fadil Ustaz Dawi, pembaca sajak kita tadi. Ustaz, kalau ada kosong dalam filem Ustaz ni jangan lupa Ustaz Dawi. Itu dia try test power dia tu. Dua orang panelis kita, Fadil Ustaz Habibur Rahman dan juga Ustaz Hasrizal, sahabat saya yang saya kenali sejak di Manchester lagi. Pelajar-pelajar yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah, syukur kita pada Allah Azza wa Jalla kerana diberikan kita kekuatan, diberikan kita sedikit ruang untuk pada malam ini untuk kita hadir bersama-sama untuk membincangkan satu tajuk ataupun kita katakan satu isu yang sekarang ini melanda di seluruh negara kita. Malam ini kita hadir untuk satu forum yang dinamakan Forum Baitul Muslim, ya. Baitul Muslim ni apa namanya? Baitul tu kalau bahasa Arabnya rumah, betul ke Ustaz? Katanya rumah Muslim tu kita lah orang Islam. Nak cerita pasal rumah Islam, apa kaitannya cerita rumah Islam ni? Ada ke pula rumah Islam, rumah Melayu ke, rumah India ke, rumah Cina? Apa beza di situ? InsyaAllah kita akan cuba perhalusi tentang yang dikatakan Baitul Muslim itu sendiri. Saudara sekalian, pelajar-pelajar, rakan-rakan yang dirahmati Allah sekalian, dengan suasana yang ada sekarang ni, tentang gejala keruntuhan akhlak yang berluasa sekarang ini, kalau kita baca dalam akhbar-akhbar, berlakunya banyak kes yang sungguh menyayatkan hati. Terbaru 2-3 hari sudah kita lihat isu yang berlaku di dalam negara kita, bayi kecil dibakar oleh orang yang tidak bertanggungjawab. Bayi kecil, Allah, cuba bayangkan tuan-tuan, bayi masih merah lagi, insan kerdil dibakar begitu saja. Bukan cukup dengan dibakar, tengok setengah tempat lain dia campak dalam tong sampah, jumpa dalam longkang dan sebagainya. Dari mana pula datang bayi ini? Takkan bayi ini tiba-tiba wujud gitu saja. Surah pasti bayi tersebut ada ibunya, ada bapanya. Tapi mengapa terjadi sedemikian? Pasti ada puncanya. Tak cukup dengan itu pula, dengan suasana yang ada sekarang ini yang dikatakan oleh pemimpin-pemimpin negara kita, menekankan bahawasanya berlaku berbagai-bagai gejala sosial yang cukup teruk dalam negara kita. Kita pun tak tahu nak kata gejala sosial yang macam mana, tapi pemimpin negara kita kata sila jaga. Macam mana kita nak jaga tentang gejala sosial yang semakin berluasa? Berlakunya kes perzinaan yang begitu teruk baru-baru ini. Kalau kita baca dalam akhbar-akhbar, tuan-tuan, berlaku kes penangkapan ketika menyambut hari Valentine, namanya Valentine ni pula, berlakunya tangkapan tidak rasmi, berlakunya tangkapan mulalah nyorok bawah katil lah, nyorok atas katil lah, atas katil tak boleh nyorok, nyorok dalam bilik air sebagainya ketika hari Valentine bila dibuat serbuan-serbuan tertentu. Macam mana perkara ini boleh berlaku? Pasti ada puncanya, pasti ada penyebab-penyebabnya. Jadi insyaAllah malam ini kita akan bincang bersama, berkongsi pandangan, berkongsi ilmu kepada dua orang panelis yang saya rasa memang tepat pada orangnya. Yang pertamanya ialah Ustaz Habibur Rahman. Ustaz Habibur Rahman Asyarazi ini adalah merupakan seorang da'i, seorang penerbit filem, seorang novelis, seorang penyair yang sekarang ini sedang memuncak di senario di tanah air kita, terutamanya di Indonesia, di negara-negara terdekat, di jiran, di Singapura dan juga di Brunei. Dan karya-terkaryanya sekarang ini mendapat liputan yang luas. Kemarin saja Ustaz Habibur Rahman baru saja pulang daripada Kelantan, mempromosi tentang filem-filem terbitan orang-orang Islam. Ini merupakan satu perspektif yang cukup baik. Jadi kita akan berkongsi beberapa pandangan dengan Ustaz Habibur Rahman yang lahirnya di Semarang. Semarang ni kat mana Ustaz? Jawa Tengah. Jawa Tengah. Dekat dengan Ustaz Dawi kot. Tak tahu Ustaz Dawi Jawa ke Banjar ke Ustaz? Jawa ke? Di Jawa Tengah, ya. Dan Ustaz Habibur Rahman kita mendapat pendidikan di Universiti Al-Azhar Al-Khairu, dan disitulah beliau mendapat idea-ideanya dan berjaya menerbitkan sebuah filem yang bernama Aku Cinta apa? Aku dah lupa. Ayat-ayat cinta. Ayat cinta. Jauh nak lari. Tengok cerita tu. Dua tiga kali tengok. Menerbitkan filem ayat-ayat cinta berdasarkan novel yang ditulisnya dan mendapat sebegitu liputan yang cukup luas. Jadi itu merupakan panelis kita pertama. Jadi Ustaz, bila kita sebut tentang Baitul Muslim tadi Ustaz, ataupun kalau kita direct translationnya rumah Muslim,
Tu yang saya katakan tadi, rumah muslim ni apa namanya? Ada ke pula rumah muslim ke? Ada ke pula rumah bukan muslim? Tapi kita nak tengok rumah muslim atau Baitul Muslim ni di Malaysia ni, orang nampak bila sebut Baitul Muslim, ia seolah-olah macam satu institusi, Ustaz, ya. Jadi kita nak tanya pandangan Ustaz, sepengalaman Ustaz juga dalam menerbitkan novel-novel yang berkaitan dengan cinta, yang menerbitkan tentang kekeluargaan ini. Apakah pandangan Ustaz ataupun definisi Ustaz tentang apa sebenarnya BM ataupun Baitul Muslim ni sendiri, dan daripada perspektif Ustaz lihat bagaimanakah kita nak mengenangani isu-isu Baitul Muslim yang ada dalam suasana dalam negara kita ni. Sila Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moderator yang saya cintai, perkenankan saya menyapa dulu hadirin dan hadirat yang hadir pada malam yang membahagiakan ini. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ini malam yang sangat membahagiakan bagi saya. Saya bisa bersilaturahim di university yang luar biasa ini. Saya bisa bertemu dengan saudara-saudaraku di sini. Perkenankan saya menyampaikan rasa terima kasih yang mendalam kepada panitia yang memberikan kepercayaan dan penghormatan kepada saya sehingga saya bisa hadir di sini. Wabil khusus perkenankan saya menyampaikan rasa penghormatan dan takdim saya kepada yang terhormat Datuk Dr. Zainal Abidin, Rektor Universiti Teknologi Petronas, yang tadi begitu bertemu, pertama kali saya lihat adalah senyum beliau. Jadi beliau termasuk hamba Allah yang mengikuti sunnahnya Rasulullah SAW. Bertemu dengan saudaranya langsung tersenyum, berarti mengamalkan hadis Rasulullah SAW. Tabassumuka fi wajhi akhika shadaqah. Semoga senyum beliau diteladani oleh seluruh insan akademik yang ada di university ini. Berikutnya saya menyampaikan rasa terima kasih kepada Ustadz Dewi Cahyono yang tadi bertemu di masjid juga dengan senyum. Beliau adalah eksekutif kanan unit pentadbiran Masjid Universiti Teknologi Malaysia. Juga saya sampaikan rasa terima kasih yang mendalam kepada moderator kita yang energik, yang penuh semangat, Dr. Raja Ahmad Iskandar. Bila saya berjumpa beliau dulu sebelum saya membuat film Ayat-Ayat Cinta, mungkin saya minta dia jadi pemeran Fahri. Ini kan energi kan, itu kan baru jumpa sekarang ini kan. Rugi. Kan bila jumpa dulu saya jadikan dari Fahri ini, atau bila saya berjumpa dia sebelum saya membuat film Ketika Kita Bertasbih, saya jadikan dia Azam. Masya Allah. Rugi. Ini lihat face-nya, ini sudah seorang face pelakon ini. Yang saya tanyakan, televisi Malaysia apa tak tengok nih wajahnya. Luar biasa, ya kan? Saya sampaikan rasa takdim saya juga kepada Ustadz yang ada di samping saya, Ustadz Hasrijal, penulis buku bestseller di Malaysia. Juga tidak lupa orang yang menjemput saya dari perjalanan Kelantan, Perak. Di tengah perjalanan dia menjemput saya adalah Muhammad Akram Ismail, Presiden Rakan Masjid UTP. Juga Muhammad Afiq bin Rosli, pengurus proyek. Juga ada satu orang lagi yang tadi malam menjemput, itu namanya Mukmin. Nah, terima kasih semuanya. Baik, saya ditanya tentang Baitul Muslim. Ma huwa Baitul Muslim? Apa itu Baitul Muslim? Kalau kita lihat secara bahasa, bait itu maknanya artinya rumah. Muslim itu adalah artinya ya muslim, orang yang berislam, orang yang bersyahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
kalau kita kaji secara kebahasaan dalam bahasa Arab, Baitul Muslim ini bentuknya mudhof dan mudhof ilaih. Baitul Muslimi, begitu tepatnya. Jadi satu. Jadi satu, tidak terpisahkan. Bentuk kalimatnya tidak terpisahkan antara rumah dan muslim itu. Artinya sebuah rumah yang Islam itu tidak terpisahkan dari rumah itu. Islam menyatu dalam rumah itu. Artinya bahwa yang dijadikan pedoman oleh rumah itu, isi rumah itu adalah Islam. Cahaya yang ada di rumah itu adalah cahaya Islam. Jendela rumah itu jendela Islam. Pintu rumah itu pintu Islam. Pondasi rumah itu adalah pondasi Islam. Itulah yang disebut dengan Baitul Muslim. Biasanya rumah itu yang dimaksud di sini adalah rumah tangga. Rumah tangga yang seluruh isi rumah tangga itu adalah mengamalkan Islam. Mulai dibentuk dengan cara Islam, kemudian berjalan dengan cara Islam, dan akhirnya nanti akan mendapat kebahagiaan sesuai ajaran-ajaran Islam. Itu menurut hemat saya, menurut pandangan saya tentang apa yang disebut dengan Baitul Muslim. Jadi dimulainya itu harus Islami. Mulai membentuknya itu harus mulai dari batu bata pertama kali diletakkan rumah itu. Itu harus sudah dengan niatan yang benar, dengan cara yang benar sesuai dengan tuntunan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bertemunya dua orang yang akan menjadi pemimpin di rumah itu, yaitu nanti akan menjadi calon ayah dan satu calon ibu. Bertemunya ini juga sudah harus Islami. Itu yang bisa saya sampaikan. Kembali kepada moderator. Terima kasih Ustaz Habibur Rahman di atas muqaddimah introduction yang maksudkan dengan Baitul Muslim. Kalau daripada apa yang kita lihatkan tadi, iaitu definisi yang diberikan oleh Ustaz Habibur Rahman, iaitu ianya lebih kepada rumah tangga Islam itu sendiri. Rumah dan tangga. Kalau ada rumah ada tangga. Tak apa, kita tengok macam mana pandangan Ustaz Rizal. Kau sekalian, Ustaz Rizal kita ni adalah merupakan di antara orang paling lama yang saya kenal ketika di United Kingdom tempoh hari. Saya mula kenal ketika saya jumpa dia di Manchester dan juga di Ireland. Kenalnya dia bukan kerana kenal dia sebagai seorang Melayu, tetapi kenalnya saya kepada Ustaz Rizal ni sebagai seorang Minister of Religion. Di mana ke? Di Belfast kan saya? Di Belfast. Satu-satunya anak Melayu yang menjadi imam besar di Masjid Belfast. Belfast Islamic Center. Itu merupakan satu kebanggaan bagi kita rakyat Malaysia kerana kita ada seorang imam yang juga sebagai penasihat, juga sebagai kaunselor di Islamic Center of Belfast. Dan keduanya kita rapat dengan dia sebab Ustaz Asrizal ni dia ada kuasa untuk menikahkan orang. Kita ada strategi juga. Itulah kita rapat dengan dia tempoh hari ya. Tadi dimaksudkan, dimaklumkan dia telah mengahwinkan, menikahkan hampir 40 lebih pasangan-pasangan pelajar di United Kingdom. Bila sebut menikahkan pasangan pelajar ni, nak tanya juga macam mana cerita tu. Jadi itu Ustaz nak tanya pandangan Ustaz ya. Dengan penerangan ataupun muqaddimah yang telah diberikan oleh Ustaz Habibur Rahman tadi, apa pandangan Ustaz tentang konsep institusi keluarga ini yang berdasarkan Baitul Muslim ni sendiri? Bagaimanakah kaedah-kaedah untuk kita memastikan konsep Baitul Muslim ini difahami oleh masyarakat, terutamanya pelajar-pelajar yang ada sekarang ni, para remaja yang ada sekarang ni? Macam mana Ustaz? Sila Ustaz. Baik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Uhayyikum bitahiyyatil Islam tahiyatan min indillah thayyibatan mubarakah. Yaquluha an-nasu 'adatan wa naquluha 'ibadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Terima kasih saya ucapkan kepada Dr. Fahri Al-Malizi yang terlepas peluang rakan lama saya. Tidak dilupakan juga kepada
yang diraikan, lagi dihormati Tuan Rektor kita Datuk Dr. Zainal Abidin, begitu juga dengan Al-Fadil Ustaz Dawi Cahyono yang begitu indah ya meniklimasikan sajaknya tadi. Kepimpinan pelajar tidak dilupakan, yang dikasihi lagi diraikan tetamu yang kita kasihi ini, iaitu Al-Fadil Ustaz Habibur Rahman Al-Shirazi, atau bisa saya panggilnya Kang Abik agar lebih mesra ya. Seterusnya hadirin hadirat muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, saya panjatkan rasa syukur atas peluang yang diberikan ini. Asalnya kira-kira lebih kurang sebulan yang lalu saya menerima jemputan daripada wakil kerajaan negeri Kelantan yang mahu menggabungkan saya bersama dengan Ustaz Shirazi di Kelantan pada 14 hari bulan. Tetapi kebetulannya 14 hari bulan itu saya tidak berada di Malaysia. Jadi terlepaslah peluang itu, sedih juga rasanya. Tetapi begitulah aturan Allah Subhanahu wa taala, tiba-tiba UTP pula melamar dan menemukan saya di sini. Cuma kesusahannya sedikit Ustaz, kerana saya ini asalnya daripada Perak. Jadi sepertinya ketika Ustaz itu pulang ke Semarang, jadi di sini tu cakap saya tu harusnya seperti penduduk tempatan ya, temannya orang Perak kan. Jadi sedap nak bercakap bahasa Perak, walaupun lahir di Perak, walaupun membesar di Perak. Tetapi ini kali pertama saya menjejakkan kaki ke Universiti Teknologi Petronas. Terima kasih kepada pihak yang sudi menjemput dan menghadirkan kami di sini, insyaAllah. Baik, terus kepada soalan yang diutarakan oleh Dr. Raja Iskandar tadi. Saya terfikir juga, kalaulah Dr. Raja Ahmad Iskandar bisa menjadi fahri, saya ini kalau boleh menjadi bawab pun jadilah ya, melintas-lintas di belakang itu, maknanya menjual falafil cinta, kalau tidak bakso cintanya pun kan. Tapi saudara-saudari sekalian, saya berasa terpanggil dalam kesempatan masa yang tidak banyak ini ya. Apabila doktor tadi menyatakan bahawa saya ini sebelum pulang ke Malaysianya sempat bertugas di Island Utara, di Belfast selama beberapa tahun. Ketika berada di sana itu, mata saya memerhati. Pemerhatian saya mengingatkan kepada sesuatu yang berlaku pada tahun 1978, kalau tidak silap saya, 78 ataupun 79. Ketika mana Mother Teresa menerima anugerah keamanan Nobel, Nobel Peace Prize Nobel. Beliau telah ditanya oleh sebuah majalah, apakah resepi ataupun formula Mother Teresa untuk menghasilkan sebuah dunia yang aman? Itu soalan dia. Jadi Mother Teresa ini menjawab pada ketika itu dengan jawapan yang tidak boleh saya lupakan. Membacalah, bukan habis ya, masa itu baru 3 tahun, tapi baca daripada tulisan. Kata Mother Teresa, go home and love your family. Pulanglah kalian ke rumah dan kasihilah keluarga masing-masing. Mother Teresa tidak melontarkan idea-idea yang bombastik, idea-idea yang luar biasa untuk menyelesaikan konflik yang berlaku di dunia ini, tetapi beliau kembali kepada asasnya, iaitu pulanglah ke rumah masing-masing, sayangilah ahli keluarga masing-masing. Itu titik mula kepada sebuah dunia yang sejahtera. Bila Mother Teresa sebut begitu, saya memerhatikan apa yang berlaku di negara barat. Dengan segala kepincangan yang ada di negara barat, ada satu perkara yang saya cemburui, iaitu masyarakat di barat itu, terutamanya daripada kalangan misioneri Kristian, mereka menyeru manusia ke jalan mereka bilughatil hub, dengan bahasa cinta. Ad-da'wah bilughatil hub, mengajak manusia dengan bahasa cinta. Kalau adalah seorang atheist ya, dia kata thank God I am an atheist. Oh, pelik juga tu ya. Alhamdulillah saya tak percaya Tuhan kan. Maknanya ada kontradiksi berlaku dalam sebutannya. Kata orang tak percaya Tuhan, dia kata I don't believe in God. Apa kata missionary Christian? It's okay if you don't believe in God, you just have to remember that God always believe in you. Oh, dia punya ayat dia very soothing. Kamu tak percaya Tuhan tak apa, cuma kamu jangan lupa bahawa Tuhan sentiasa percayakan kamu. Bahasanya itu bahasa memujuk, bahasanya itu bahasa yang menjinakkan manusia. Tetapi apabila saya pulang ke Malaysia
pada tahun 2004. 1993 itu ketika memeluk ibu di lapangan terbang, memulakan safar fi talabil ilmi. Kata orang, hati-hati nanti pergi tempat orang kena culture shock. Saya pergi ke Jordan, alhamdulillah tak ada culture shock. Ketika duduk di island pun, alhamdulillah lebih kurangnya tidak ada culture shock. Saya kena culture shock tu bila balik ke Malaysia pada tahun 2004. Kerana di antara berita awal yang saya lihat di televisyen pada masa itu ialah seorang perempuan melahirkan anak dan dia tidak mahu kepada anak itu pastinya tanpa bapa. Anak itu dimasukkan ke dalam plastik sampah hitam tu dan dilepaskan daripada flat tingkat 9 ke tanah. Minta maaf saya sebutkan keempat penjuru alam terbangnya yang itu tidak ketemu di tempat lain kecuali di tanah air yang kita kasihi ini. Itu yang pertama. Begitu juga dengan soal terdesaknya anak-anak muda untuk, orang kata Baitul Muslim tadi tu, terdesaknya anak-anak muda untuk tidak bertangguh memulakan langkah pertamanya nak bercinta. Orang kalau istilah, minta maaf dia bahasa dan pustaka ya, istilah berkapal ni kan, daripada zaman Jeffrey Dean ada dah. Tapi lah ni dia punya keadaan tu lebih mendesak. Saya menerima email daripada seorang pelajar daripada sebuah IPT. Dia kata, "Ustaz, bantu saya." Kenapa? Kawan-kawan saya fitnah saya. Mereka kata saya ni gay. Saya tanya sebab apa? Sebab saya tak ada girlfriend. Masya Allah. Kerana tidak ada teman wanita, cowoknya tidak ada cewek, disyaki songsang. Tu tahap dia tu. Pelajar perempuan pula menghantar email kepada saya mengatakan bahawa dia baru putus cinta. Mereka cerita bahawa dia baru putus cinta. Sebab apa? Kawan-kawan dia tanya, "Siapa boyfriend kamu?" Dia tak ada boyfriend. Supaya tidak dilihat pelik, dia terpaksa mereka cerita yang dia baru putus cinta. Alhamdulillah. So mana boyfriend? Boyfriend tak ada, baru lepas putus cinta. Pernah lah bercinta? Pernah dah, alhamdulillah. So normal. Ya. So maksudnya desperate sekali. Akhirnya persoalan cinta ini menjadi seperti gula. Saya sangat tersentuh dengan sajak tadi. Seperti gula, seperti semut mencari gula. Mereka datang mengerumuninya kerana mahu mencari bahagia dan akhirnya semua mati dalam derita. Maka sebab itulah akhirnya bila bercakap tentang soal Baitul Muslim ini, saya mengambil keputusan. Saya rasa kalau ikut kehendak hati saya, tajuk pertama buku saya mungkin Aku Terima Padahnya. Mungkinlah ya. Tajuk pertama ni kan. Tetapi kerana memikirkan besarnya keperluan untuk mengajak manusia balik kepada Islam dengan bahasa cinta, maka buku yang pertama itu keluar dengan tajuk Aku Terima Nikahnya. Lalu tercatatlah Ustaz ya, di dahi saya ini, kalau di Malaysia ini dipanggil Ustaz Cinta. Itu sulit sekali ya, maknanya kalau ditulis di dahi itu Ustaz Cinta, alamat rumahnya juga harus dirahsiakan ya. Takut-takut nanti ada orang yang memeluk pagar rumah, tidur dari malam sampai ke pagi kerana mahu bertemu dan berbicara tentang cinta. Itu bahaya dia. Balik kepada soalan tadi, oleh kerana pusingan yang pertama ni sahaja, ketika Mother Teresa menyebut go home and love your family, saya kembali kepada apa yang disebutkan oleh Nabi SAW. Khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli. Sebaik-baik kamu ialah orang yang terbaik terhadap ahli keluarganya, dan aku adalah orang yang terbaik kepada keluargaku. Berjaya mentadbir sebuah syarikat yang mempunyai 5,000 kaki tangan tidak memberi sebarang makna kalau gagal menguruskan sebuah rumah tangga. Majalah Fortune menyebut 30% CEO bertaraf dunia berhasil untuk menjaga rumah tangganya seperti dia menjaga syarikatnya. 70% lagi tak berjaya. Bayangkan, boleh mentadbir sebuah syarikat, ada 5,000 pekerja, tetapi gagal menguruskan sebuah rumah tangga yang hanya ada seorang isteri dan mungkin 2-3 orang anak. Maka Al-Baitul Muslim adalah merupakan dunia kecil yang diamanahkan oleh Allah sebagai medan pertama perjuangan kita sebelum kita terjun ke medan yang lebih luas.
indah dan berjayanya sebuah rumah tangga, insya-Allah disitulah cermin kepada kejayaan kita di luar sana. Mungkin itulah serba sedikit definisi pusingan pertama saya tentang bagaimanakah persepsi saya tentang apakah yang dimaksudkan sebagai Al-Baitul Muslim. Wallahu a'lam. Terima kasih Ustaz Hasrizal atas definisi yang diberikan berkenaan Baitul Muslim. Kalau kita dengarkan ataupun kita ulas, kita kaji apa yang dikatakan oleh Ustaz Hasrizal tadi, ianya merupakan satu langkah pertama dalam hidup kita untuk meneruskan perjuangan kita untuk meneruskan hidup kita sebagai seorang umat Islam itu ataupun kepada hamba Allah itu sendiri. Ustaz Habibur Rahman. Ya. Dah nikah no? Di mana Fahri? Allah. Dah anak berapa Ustaz? 2. Anak baru 2, istrinya 1 ya. Alhamdulillah. Menikah umur berapa Ustaz? Menikah umur 28 tahun. Umur 28 tahun Ustaz kita sudah mendirikan rumah tangga. Surah pastinya saya yakin kalau seorang ustaz ini kalau dia bernikah ataupun dia mempunyai pasangan, surah pastinya mereka ada step-step tertentu. Surah pastinya saya dapat menggambarkan seorang da'i, seorang penulis pasti penuh dengan kaedah-kaedah tertentu apabila dia ingin melamar seseorang. Mesti ada satu step-step tertentu apabila dia mahu mencari seorang pasangan hidupnya. Jadi ustaz, kita dah bincangkan sedikit tentang mukaddimah definisi konsep Baitul Muslim. Jadi kebetulan pula ustaz, dalam depan kita ni ribuan, ratusan pelajar-pelajar yang ada yang saya yakin mau tak mau satu hari nanti mereka akan pergi ke arah untuk membina sebuah keluarga itu sendiri. Mau tak mau, ya, mesti kan? Kalau rasa-rasa tak nak kahwin tu something wrong lah maknanya. Itu naluri seorang insan biasa, dia pasti ada satu keinginan untuk mendirikan rumah tangga. Jadi ustaz, apa pandangan ustaz langkah-langkah terbaik terutamanya kepada golongan-golongan muda ni, adik-adik kita, pelajar-pelajar kita ini untuk merancang untuk membina sebuah Baitul Muslim yang akan datang apabila mereka tamat pembelajaran mereka nanti. Nak bertanya pandangan ustaz saya ustaz. Ini pertanyaan yang sangat menarik ini. Dan pastinya sebagian besar dari mahasiswa dan mahasiswi yang masih muda-muda ini, terutama yang pengen segera menikah, pengen mengetahui proses bagaimana bisa mencapai Baitul Muslim ini. Rasulullah bersabda, laisa lil mutahabbaini mislun nikah. Tidak ada yang lebih indah bagi orang yang saling cinta mencintai. Kalau ada 2 orang saling mencintai, tidak ada yang lebih indah dari menikah. Jadi muara yang paling indah bagi orang yang jatuh cinta itu adalah menikah. Tidak ada yang lebih indah daripada menikah. Lah dalam proses menikah ada beberapa hal yang memang harus kita perhatikan dengan seksama. Di Indonesia saat ini terjadi satu fenomena yang nak pause sekejap sebelum kita kenduri. Dan kadang-kadang orang menjadikan alasan bila bertunang ni sebagai tiket untuk semua berkapling-kapling, berjumpa setiap malam, keluar makan sama, touching-touching lah, untuk bertenet. Setengah orang kata bila dah bertunang ni kita boleh bertenet, the so called the Islamization of tenet. Ada orang kata begitu pula, bertenet tu pula. Jadi macam mana ustaz pandangan definisi sebenarnya konsep bertunang ni, apa sebenarnya yang dibenarkan, apa yang sebenarnya dilarang semasa period kita bertunang dalam Islam ni ustaz? Sila ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung kita kepada persoalan yang dikemukakan tadi. Bertunang itu mungkin merupakan satu cara untuk kita melihat bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala mengasihi manusia. Kerana manusia dengan fitrahnya, dia memerlukan kepada satu ruang untuk berlakunya proses transisi. Misalnya pelajar daripada sekolah, dia tak terus masuk ke Universiti Teknologi Petronas ni. Dia kena pergi matrikulasi dulu. Dan matrikulasi itu bukan sekolah, dan dia juga bukan universiti. Dia adalah satu tempat untuk kita belajar, membuat persiapan. Hikmah yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada sebuah pertunangan itu adalah untuk
di antara seorang lelaki yang ajnabi tadi, maknanya lelaki dan perempuan itu masih merupakan orang yang asing, tetapi oleh kerana mereka itu mahu pergi kepada satu sinergi, berumah tangga dan berkongsi kehidupan sepanjang hayat, maka proses bertunang itu adalah proses untuk kerjasama ataupun kenal antara satu sama lain itu dibangunkan. Tetapi tidak harus dilupakan bahawa pertunangan itu masih lagi merupakan ruang yang menjadikan mereka berdua ini masih orang asing. Maka apa yang tidak harus bagi seorang lelaki dan seorang perempuan di luar pernikahan, maka bertunang itu tidak mengubah apa-apa. Tetapi ia adalah merupakan satu ikatan, orang kata janji, orang kata berjanjinya, bersetianya. Baik, apakah yang perlu diisi dalam pertunangan ini? Saya suka untuk terutamanya orang kata adik-adik ni lah, yang remaja ni, kadang-kadang kita perlu kepada membuat perbandingan supaya kita nampak mengapa perlu ada satu peraturan. Macam yang Ustaz Kang Abik sebutkan tadi, harusnya ada peraturan kepada percintaan itu. Saya gambarkan dalam bentuk yang santai lah. Bagaimana kalau kita membawa kereta dalam kelajuan 100 km sejam, tiba-tiba kita lalu di hadapan sebuah bangunan yang di tepi bangunan itu ada papan tanda, ya, dia kata jangan bunyikan horn. Adakah kita nak bergaduh dengan papan tanda tu? Kenapa tak boleh bunyikan horn? Aku beli kereta ni RM180,000, RM20,000 harga horn. Orang buat PhD untuk design horn kereta, pasal apa tak boleh pakai? Kufur nikmat namanya. Pin-pin-pin, terlompat sakit dekat hospital kan. Jalan lagi, jalan curam, ada pula satu signboard di tepi jalan, ya, sila gunakan gigi rendah. Itu di Indonesianya, ya, gia rendah, ya, gunakan gia rendah. Dia nak bergaduh ke dengan signboard tu? Pasal apa pula kena guna gia rendah? Kereta ni ada 5 gia. Suka hati akulah nak pakai gia 4 ke, gia 5 ke, gia 3 ke. It's a free country man. Masuk gia 5, pung, terbang ke bawah. Nasib baiklah tol telah dikehadapankan sedikit kan, dekat jelapang tu. Jalan lagi, akhirnya sampai ke simpang 4, lampu merah, ting. Dia nak bergaduh ke dengan lampu merah tu? Kau siapa nak buntikan aku? Oh, dia marah traffic light tu, ya? Aku jurutera elektrik, aku tahu kenapa kau merah. Aku boleh hijaukan kau, aku boleh kuningkan kau, aku boleh hitamkan kau. Siapa kau nak buntikan aku? Dia jalan. Datang satu lori daripada arah yang bertentangan, pam, langgar kemalangan. Apa pengajarannya daripada cerita meripik saya ni? Minta maaf saya. Pengajarannya ialah orang yang waras tidak akan bergaduh dengan peraturan jalan raya. Kerana dia tahu peraturan jalan raya itu bukanlah sekatan ke atas kebebasan dirinya, tetapi ia adalah merupakan panduan keselamatan. Saya dapat panggilan telefon, contohnya, ya, dapat panggilan telefon. Isteri saya telefon, abang cepat balik ke rumah, air ketuban dah pecah, water broke kan. Maknanya anytime dia nak bersalin. Kalau anak pertama okey lagi, ini anak keempat, ya, bila-bila masa je keluar. Saya sebagai suami, apa yang saya fikirkan pada masa itu ialah saya mesti pulang ke rumah secepat mungkin. Betulkah apa yang saya fikirkan itu? Betul. Kan ada cadangan lain, muslimat? Tak apalah abang pergi minum teh tarik dulu ke? Ya. Kena balik rumah segeralah kan? Dalam masa yang sama, di seberang sana ada satu lagi kereta, seorang lelaki 200 meter daripada traffic light, perut dia sakit. Allah, ya, makan baksonya tu tak enak, ya, maknanya tak sesuai dengan perut orang Malaysia yang belum berkenalan dengan bakso cinta tu. Jadi sakit perut. Kata pemandu ni, aku kena sampai ke tandas awam terdekat secepat mungkin. Betulkah apa yang difikirkan? Betul. Ketika saya berfikir betul, ketika dia berfikir betul, kami bertembung di jalan raya. Bam, aksiden. Yang seorang isteri bersalin di rumah, yang seorang lagi terburai kat simpang 4 kan. Lalu kerana itulah, walaupun manusia diberikan akal oleh manusia, oleh Allah SWT untuk berfikir dengan tepat, tetapi Allah juga menciptakan manusia ini rabun dekat, short sighted. Dia tak tahu apa yang orang fikir dan orang tak tahu apa yang dia fikir. Ketika saya berfikir tepat, ketika dia berfikir tepat, kami bertembung di simpang 4.
Kerana itulah perlu ada campur tangan pihak yang ketiga. Siapakah pihak ketiga itu? Traffic light. Lampu isyarat itu adalah pembeda di antara kehidupan yang bertamadun dan kehidupan yang cacat merba. Samalah juga dengan kehidupan kita, dengan merujuk secara khususnya kepada pertunangan. Batas-batas yang perlu dijaga di antara seorang lelaki dan seorang perempuan yang belum dihalalkan hubungan antara mereka dengan pernikahan, bukan sekatan ke atas kebebasan, tetapi ia adalah merupakan suatu peraturan, panduan keselamatan yang hikmahnya bukan untuk sekadar menyukakan Allah, tetapi kebaikannya pulang kembali kepada mereka berdua ni tadi. Saya gambarkan begini, ketika saya bertunang, tunangnya lama sedikit Ustaz, 2 tahun, tapi PJJ, pertunangan jarak jauh, ya. Jadi pertunangan jarak jauh ini, apakah tidak ada rasa terdetik, mahu lebih kenal, mahu keluar itu? Mungkin ada, tak adalah sebenarnya. Mungkin ada kan, ya. Tetapi apabila pasangan ini, antara lelaki dan perempuan ini, sama-sama saling berusaha untuk membataskan diri, hikmahnya datang sebelum akhirat ada kesan pada kehidupan di dunia. Bagaimana? Dalam program-program latihan training yang saya kendalikan bahagian rumah tangga ini, banyak sekali kedapatan suami dan isteri yang berbalah, bermusuh, bergaduh sesama mereka, dan apabila dikorek, ya, cuba dicari penyelesaiannya, ianya banyak merujuk dan bermula daripada sikap mereka sebelum mereka berkahwin. Kalau sekiranya mereka berdua ini saling tidak menjaga batas-batas agama, bila mereka berkahwin, sama ada berkahwin dengan pasangannya ataupun dengan pasangan yang lain, dia tidak mempunyai tempat untuk membina rasa percaya. Contohnya, apabila suaminya outstation, pergi ke Jordan, contohnya kan, isteri di rumah berfikir, kalau dengan aku dulu, dia selamba je tipu bapak dia, tipu abang dia, tipu kakaknya, tipu warden pensyarah di universiti, apa yang menghalang dia untuk tipu aku? Dia ni betul ke pergi outstation? Suaminya memang betul pergi outstation, tetapi ruang untuk hati itu meragui suami, dan juga syaitan sebagai musuh kepada ikatan halal yang bernama pernikahan ini, ruang untuk syaitan itu luas, mengusik-ngusik hati. Maka suami tak percaya isteri, isteri tak percaya suami. Suami pun sama juga. Dia fikir ketika dia berada di outstation, offshore, katalah dekat pelantar minyak, ya, ni di Petronas kan, dia kata, kalau dulu bini aku tu selamba je bagi aku masuk bilik dia, ketika mana aku ni orang asing, apa yang menghalang dia untuk membawa lelaki lain masuk ke rumah ketika aku tiada? Maka timbul rasa syak antara suami dan isteri. Bila suami mengesyaki isteri, bila isteri mengesyaki suami, kerana dua-dua pernah saling membuktikan yang mereka tidak takut kepada Allah dan tidak pernah peduli apa yang Allah aturkan dalam hidup ini, itulah neraka dunia sebelum neraka akhirat. Wal'iyadzabillah. Maka kesusahan kita untuk mengawal diri, membataskan, tetapi dalam batasan itu kita ada ruang untuk kenal, bertanya khabar, mengetahui antara satu sama sebagai persiapan untuk ke arah nikah itu tadi. Kesusahan-kesusahan itu disebutkan oleh Allah SWT dalam Al-Quran, fa inna ma'al usri yusra. Bersusah-susah dahulu, bersenang-senang kemudian. Apabila masa bertunang, dua-dua saling membataskan diri dengan peraturan-peraturan agama, soal pahalanya insya-Allah di akhirat, soal ganjarannya insya-Allah di akhirat, tetapi manfaat duniawiyahnya, manfaat dunianya ialah suami dan isteri itu mempunyai rasa percaya yang tinggi, kerana kepercayaannya itu disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila suami tidak ada di rumah, isterinya meyakini, kerana suami itu ketika harusnya dia itu boleh untuk bersenang lenang dengan aku, tetapi dia memilih untuk taat kepada Allah, maka insya-Allah itulah juga jalan yang sedang
dilaluinya pada hari ini. Jadi suami percayakan isteri kerana Allah, isteri percayakan suami kerana Allah. Lalu akhirnya tak jadilah macam Sudirman, ya. Lagu Sudirman maksud saya. Lagu Sudirman kata adat orang bercinta, ya, berpisah gelisah. Kita tak macam tu. Maknanya bertemu tidak jemu, berpisah tak gelisah. Kerana sentiasa duduk dalam aturan Allah SWT. Mungkin itu sedikitlah daripada sudut pandang peraturan orang kata pertunangan. Cuma saya sebutkan, kadang-kadang pelajar ada juga yang bertanya, ya. Dia kata, ustaz, kalau bertunang ini berapa kali sebenarnya yang syar'i itu boleh saya SMS tunang saya? Payah tu nak jawab soalan macam tu. Hadis mana nak pakai tu? Bergantung kepada package telefon yang anda pakai, ya. Maknanya nak jawab macam tu ke? Tidak. Tu yang masalahnya ialah dalam Islam ada banyak aturan yang tepat, tapi dia boleh jadi kurang jelas, terutamanya kerana fikiran kita yang tidak memproses maklumat. Maka mungkin buku-buku seperti ayat-ayat cinta, ketika cinta bertasbih, dan banyak lagi koleksi buku Ustaz Syirazi, dan sedikit-sedikit sumbangan daripada saya itu diharapkan dapat membantu menjelaskan, iaitu ketika berhubung dengan tunang kerana ada urusan yang tertentu, maka hati itu harus ditanya. Kalau rasa tenang, maknanya ada asasnya, silakan. Tetapi bila hati sudah rasa tidak kena, ada sesuatu yang tidak baik, maka kita sendiri self navigation, maknanya cukup setakat itu. InsyaAllah nanti bila ada urusan kita kumpul lagi, kita berbincang lagi, kan. Lebih kurang macam itulah. Wallahu alam. Saya serahkan semua pada Tuan. Terima kasih pada Ustaz Rizal. Maknanya Ustaz, maknanya kita ni bukanlah terlampau jumut sangat, ya. Nak jumpa, nak cakap dengan di antara lelaki perempuan tak boleh, bukan seperti ramai macam tu. Tapi maknanya ada batas-batas tertentu. Kerana itulah Islam ini begitu indahnya. Islam ni ada aturan-aturan yang telah dibekalkan kepada kita. Saya harap bakal-bakal engineer ni semua faham kot, konsep traffic light tadi, no. Semua engineer belakang ni Ustaz. Saya Ustaz cakap dia clear kot. Ustaz Habibur Rahman. Sonok tengok muka sebelum ni. Biasa bodek kok boleh jadi artis. Kalau kita tengok Ustaz, bila kita bincangkan tentang konsep Baitul Muslim tadi Ustaz, ya, maknanya salah satu kaedah dan elemen yang penting untuk menjadikan atau melahirkan Baitul Muslim yang baik, Baitul Muslim yang harmonis Ustaz, ialah untuk memilih pasangan itu sendiri. Jadi Ustaz, saya nak tanya pandangan Ustaz secara ringkasnya, apakah sebenarnya ciri-ciri lelaki dan ciri-ciri wanita yang perlu ada dalam kita nak memilih pasangan tersebut? Kalau saya baca ataupun novel-novel Ustaz yang adakah watak-watak seperti Fahri, watak-watak seperti Ana dan juga Khairul Azam tu boleh dikatakan sebagai contoh ataupun ciri-ciri yang terbaik yang seperti yang Ustaz boleh bagi contoh dalam filem-filem Ustaz sebagai ciri-ciri wanita, ciri-ciri lelaki yang terbaik ke arah melahirkan Baitul Muslim, Ustaz. Macam mana Ustaz? Ini menarik sekali ini pertanyaannya ini. Tapi sebelumnya, sebelum saya jawab, saya bisa minta ke salah satu orang untuk maju ke sini. Kita nak tanya dia. Ya, boleh. Boleh, ya? Sila Ustaz. Yang di depan tuh. Maju sini, Mas. Iya, yang tengok ke belakang tuh, ya, maju sini. Maju sini, maju sini. Maju sini, tak usah malu, sinilah. Maju, ya. Ke sana, Mas. Ya. Tengok sini, ya. Siapa nama? Lukman. Masih pelajar di sini, ya? Pelajar di sini. Sudah tahun berapa? Sekarang ni tahun akhir. Tahun akhir. Sudah nikah belum? Of course belum. Belum nikah? Belum nikah. Bila mau menikah, udah gemetar dia itu, lihat tuh. Bonus. Sudah seperti mau dinikahkan saja ini. Bila nanti mau menikah, istri seperti apa yang kamu cari? Salin. Nah, coba. Untuk jawapan tu, saya rasa pertama sekali adalah isteri yang solehah. Ciri-ciri solehah itu apa? Ciri solehah, menjaga adab. Berarti solehah, menjaga adab, apa lagi? Pemakaian lah, untuk namanya pemakaian. Pakaian, ya. Yang ketiga mungkin personality lah. Apa lagi?
Mungkinlah ada antara kat sini lah. Mau cari yang cantik tak? Sorry? Cari yang cantik tak? Yang Cantik tu kalau ikutkan semua orang nak kan. Saya nak mau tanya nih, misalnya ini contoh saja ya kan. Kalau misalnya tahu Jennifer Aniston nggak? Kenal. Tahu kan? Kenal kan? Dia itu tidak punya suami sekarang nih. Bila dia datang ke sini, terus cari you, mau nikah sama you, mau nggak? Tak mau. Hah? Mau tak? Tak mau. Hah? Tak mau. Tak mau. Kenapa tak mau? Seksi sangat. Jadi tak mau yang seksi. Tak mau. Nah, sekarang saya mau tanya, bila Jennifer Aniston datang ke sini, terus dia pakai tudung, pakai jubah sampai bawah, terus cari awak, mau nikah sama mau tak? Boleh dipertimbangkan. Boleh dipertimbangkan. Jadi umur tak masalah nih, umur nih. Dia lebih tua 15 tahun loh. Tak apa. Boleh. Mungkin lebih tua. Janji fikrah Islam lah. InsyaAllah. Oke, dah silakan kembali ini. Ini menarik. Semoga nanti Jennifer Aniston datang ke sini ya. Pakai tudung gitu. Islam menyampaikan syariah itu sesuai dengan fitrah umat manusia. Tadi apa yang disampaikan oleh Ustadz Hasrizal tadi indah sekali tentang peraturan-peraturan yang ada, aturan-aturan Islam itu sama sekali tidak untuk mengekang kebebasan kita, tetapi untuk menjaga kita. Rasulullah ketika memberikan satu wasiat kepada kita tentang bagaimana memilih jodoh kita, itu tidak berarti Rasul membatas-batasi kita, tidak. Tapi Rasulullah ingin menyelamatkan kita supaya kita memiliki pasangan hidup yang terbaik. Rasul bersabda, tungkahul mar'atu li arba, lima liha, wali jamaliha, wali hasabiha, wali nasabiha, fadfar bidzatiddin taribat yadak. Perempuan itu dinikahi biasanya karena 4 hal. Jadi manusia menikahi seseorang itu biasanya karena 4 hal. Yang pertama kali karena hartanya biasanya. Jadi seseorang pemuda itu menengok seorang perempuan karena hartanya, karena dia kaya, karena dia punya harta. Maka ada di Indonesia anak muda rela menikah dengan perempuan yang umurnya udah 65 tahun. Padahal umur dia baru 25 tahun. Tujuannya apa? Karena perempuan itu kaya raya, dia berharap nanti 2 tahun lagi meninggal dunia. Ya kan? Itu karena hartanya. Hadis ini memang kalimatnya perempuan dinikahi, tetapi sebetulnya juga berkebalikan juga. Perempuan pengen menikah juga biasanya kepada lelaki-laki yang kaya, yang karena hartanya biasanya. Ini pula terjadi di Indonesia juga, saya nggak sebut Malaysia, ya kan? Di Indonesia ada. Dia, saya contohkan dunia artis lah, ada artis pelakon, dia cantik, ya, masa depan dia masih cerah. Kalau dia mau cari pemuda yang seperti tadi pun bisa, ya kan? Kalau biar dia datang ke sini, artis itu pakai tudung pasti dia mau. Tapi aneh, kita tidak habis pikir, masih muda, kemudian dia punya kemampuan, tiba-tiba dia nikah dengan seseorang yang sudah punya cucu, udah punya cucu ini. Ternyata karena dia punya perusahaan besar, punya perusahaan, punya company, itu kan? Karena hartanya.
Ya. Berikutnya dinikahi karena li jamaliha, karena kecantikannya biasanya. Orang tengok, oh wajahnya cantik dia, tak peduli kadang seringkali orang itu. Ya kan? Kalau tadi masih baik ini cocok untuk jadi suami tadi ini. Bagi siapa-siapa saja yang belum menikah tadi cocok gitu. Karena dia bilang yang seksi tak penting kata dia. Li jamaliha, sering karena cantiknya. Ya. Yang perempuan juga sering karena dia tampan, dia handsome. Yang berikutnya kadang menikah itu karena kedudukan sosial di masyarakat dia. Dia orang penting, ya. Dia orang yang terhormat. Dia zuriat dari misalnya raja kah, zuriat dari sultan kah. Jadi karena hasab, karena nasab berikutnya, ya. Karena keturunan. Seringkali karena itu pertimbangannya, ya kan. Tetapi Rasul menyampaikan kepada kita, kalau kita mau pilih pasangan yang aman, kita berlanjut sampai akhirat, fadfar bidzatidin taribat yadak, pilihlah yang memiliki agama, yang beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, yang memiliki akhlak yang baik tadi itu, akhlak yang baik. Fadfar bidzatidin taribat yadak. Insya Allah kalau itu yang kita jadi tolak ukur yang pertama, standar yang pertama nomor satu, bukan berarti Islam mengharamkan karena hartanya, enggak masalah, tapi nomor satu agama. Baru kemudian setelah agama aku mau cari yang cantik, enggak masalah. Nomor satu agama dulu. Timbangan utamanya adalah agamanya. Tidak diharamkan. Oh cantik aku suka, itu hal yang manusiawi. Aku pengen yang ada, enggak ada masalah, tapi nomor satu adalah agamanya. Taribat yadak, kamu akan beruntung, enggak akan rugi. Saudara-saudaraku yang aku cintai karena Allah Subhanahu wa taala, seringkali terjadi, kalau kita tengoklah yang paling jelas itu kan kalau dunia selebritis begitu ya. Sebenarnya mereka itu kurang apa, saya mau tanya. Dua orang selebritis kalau di Indonesia juga sering terjadi perceraian. Hampir setiap tahun, setiap bulan di Indonesia ada perceraian di kalangan selebritis. Yang laki-laki dia punya semuanya. Dia punya harta. Ya? Dia tampan. Dia punya perusahaan. Ya? Dia setiap kali kemana-mana selalu punya peminat. Istrinya juga sama. Tetapi mereka cerai. Runtuh rumah tangganya. Karena apa? Karena pertimbangannya bukan agama. Akhlaknya tidak dijaga. Itu tadi. Bila kita sudah menikah, kita akan bertemu dengan calon kita itu setiap saat. Ya. Bila kita bertemu dengan setiap saat, nanti akhirnya wajah itu tidak penting sangat. Yang penting hati. Yang penting hati. Kita punya istri cantik. Contoh nih, punya istri cantik, Masya Allah. Ya, cantik sekali istri kita. Tapi dia punya akhlak tidak baik. Kalimat-kalimatnya selalu menyakitkan. Kecantikan itu sirna, hilang kecantikan itu. Serius. Bila kita datang melihat dia mukanya masam, muka marah, tidak mengenakkan, kecantikan itu hilang. Sama. Bila Anda punya suami tampan, kaya, ya kan? Tapi tidak punya tanggung jawab, di tempat yang lain dia cuitkan sedikit saja, yaitu istikharah itu ada sahabatnya. Sahabatnya ialah istisyarah. Bukan sekadar kita beristikharah, tetapi juga kita beristisyarah. Istisyarah dalam arti kata kita berusaha mencari maklumat yang Ustaz sebutkan tadi, berbincang, mempertimbangkan antara buruk dan baiknya. Setelah istisyarah itu selesai, maknanya usaha manusia dah selesai, maka keputusan akhir yang dibuat itu dengan istikharah, berarti kita menyerahkan keputusan akhir yang kita buat itu kepada Allah. Maka pasti keputusan itu adalah sesuatu yang baik, walaupun apa sahaja yang mungkin terjadi pada satu ketika nanti, kerana keputusan itu telah dibuat setelah habis ikhtiar manusia dan segalanya diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian bahagian yang kedua yang ta'aruf tadi tu,
pun ada dalam buku aku terima nikahnya tu kan, maknanya adalah sedikit-sedikit disentuhkan begitu. Saya pergi kepada soalan yang sahabat tanyakan tadi tentang macam mana nak menjadi yang soleh tadi. Bagaimana, adakah seorang yang soleh harus mencari calon isterinya jangan seperti Ayatul Husna ataupun Anna Altafun Nisa, tapi carilah seperti Ilyana, Ustaz, barangkali namanya. Ya, maknanya saya terbaca di forum di Malaysia, di internet, ada orang marah, Ustaz, dia kata, kenapa Khairul Azam itu mesti mencari calonnya itu seperti seperti Anna Altafun Nisa, harusnya dia itu bernikah sama Ilyana untuk dakwah. Kan, maknanya kena kahwin dengan artis kan, supaya boleh dakwah dia bawa. Saya kira itu terpulang kepada masing-masing. Yang penting perkahwinannya itu ada visi dan misi. Sama ada mengahwini seorang insan yang demikian ataupun demikian, tapi macam saya sebutkan tadilah, usahanya mesti lebih kepada menjadi berbanding mencari. Kenapa saya sebutkan begitu? Masa kita duduk di peringkat pelajar, kita ada satu bentuk kehidupan yang ideal, kalau saya sebutkan gitulah. Tetapi selepas kita berumah tangga, alhamdulillah, bila kita terjun ke dalam masyarakat, kita kena culture shock. Dan suami kita yang kita kenali di kampus itu, selepas dia meninggalkan kampus, dia kembali kepada dunianya sebelum dia kenal program-program Islam, sebelum dia kenal dunia Islam, dia balik kepada dunia lamanya, kembali kepada lingkungan kawannya, kembali kepada keluarganya. Begitu juga dengan yang perempuan ini pun sama juga. Ketika di kampus, alhamdulillah, dengan bi'ah yang terjaga, dengan program Islamik yang membantu untuk kita meningkatkan jati diri. Tetapi sampai kepada satu peringkat, keluar daripada kampus, kita terjun ke dalam realiti, dan itu boleh mengakibatkan suami yang baik berubah, isteri yang baik terkesan dengan persekitaran. Maka pada masa itu, isteri yang solehah, yang sedikit lari daripada landasan itu, boleh diselamatkan oleh suami yang soleh tadi, dan suami yang terpesong tadi boleh diselamatkan oleh isteri yang solehah. Tapi kalau kita letakkan kebahagiaan rumah tangga saya terletak pada keadaan isteri saya, maka kita akan kecewa, kita akan frustrated, kerana perubahan akan berlaku kerana perjalanan masa. Jadi sangat penting untuk akhirnya titik perubahan itu berada pada, titik kawalan itu berada pada diri kita. Yang disebutkan tadi bahawa at-taqwa, dan at-taqwa itu antara isi pentingnya ialah consciousness, sentiasa berada dalam keadaan yang sedar, dan yang kedua, have a good self control over yourself, mempunyai daya kawalan diri yang baik. Itu yang ingin saya ulaskan sedikit. Kemudian berkenaan dengan halangan keluarga, ambillah itu sebagai cabaran pertama untuk kita mendirikan sebuah rumah tangga. Saya berasa agak tak seronok apabila ada anak-anak remaja, saya tak kata remaja lah, macam disebut remaja ni macam tak sampai lagi umur nak kahwin, ya. Anak-anak muda, ya. Anak-anak muda ni apabila ada halangan daripada keluarga, mereka terus pergi kepada mencari jalan keluar. Mungkin saya betulkan sedikit yang Dr. Raja sekarang sebutkan tadi tentang rekod saya ke Island tu. Saya menikahkan 40 pasang, tapi 40 pasang tu bukan pelajar. Ya. Mungkin ada 40 pelajar yang saya tidak kahwinkan mereka. Ya. Kerana ada pelajar yang datang jumpa dengan yang saya nikahkan itu adalah penduduk tempatan. Tetapi ada pelajar yang datang kepada saya minta supaya saya nikahkan mereka kerana mereka gagal mendapat persetujuan ibu dan bapa. Tetapi yang ni kena buat bincang sikit, kan? Yang pertama, sejauh manakah terdesaknya mereka untuk berkahwin? Kalau satu universiti, satu fakulti, satu department, hari-hari jumpa, satu batch, saya boleh consider, maknanya mereka itu berada dalam keadaan yang orang kata perlukan kepada pernikahan ni tadi. Tetapi kalau dalam konteks di United Kingdom, seorang duduk di Southampton, seorang duduk di Edinburgh, Scotland, Ustaz, saya kena kahwin sekarang juga pasal saya takut berzina. Macam mana nak berzina? Pertama, dia kena online internet, masuk dalam website easyjet.com, tengok seat ada ke tidak flight pergi Edinburgh ni. Kemudian dia kena beli, dia kena print, dia kena naik bus daripada rumah pergi ke airport, dia kena check in, dia kena duduk dekat airport, dia kena tunggu kapal terbang delay, tunggu 2 jam lagi, lepas tu baru naik kapal terbang, kemudian mendarat, kemudian check out, tunggu bag, kemudian tunggu pula bas, kok bas cepat sampai, bas lambat sampai baru boleh berzina. Punyalah susah nak berzina tu, saya sebutkan macam tu lah. Tiba-tiba kena juga kahwin, Ustaz. Sebab apa? Sebab maknanya yang ini pak kan, maknanya pak sikit muka bagi sedar sikit, ya. Kemudian yang keduanya halangan keluarga tadi. Dah bincang tak? Tak bincang.
Tak bincang, maknanya yang lelaki itu tak berani nak berhadapan dengan bakal mertua dia. Kalau dia tidak berani berhadapan dengan bakal mertua dia, saya rasa dia bukan seorang calon yang boleh diberikan keyakinan untuk memimpin sebuah rumah tangga. Jadi saranan pertama saya ialah apabila kita nak berumah tangga, pegang kepada kuasa perbincangan. Maknanya bincang elok-elok. Kalau sendiri direct tak boleh, cari orang tengah untuk bawa kepada perbincangan. Tetapi jangan sekali-kali membelakangkan ibu dan bapa. Jangan sekali-kali. Saya sendiri meyakini sebahagian daripada kebahagiaan rumah tangga saya ialah apa yang didoakan oleh ibu saya dan bapa mertua saya, ibu mertua saya dalam solat mereka. Dan kalau perkahwinan kita itu melukakan hati mereka, kita kehilangan doa daripada mereka, dan saya kira itu satu kebincangan yang besar dalam sebuah rumah tangga. Jadi kata kuncinya, keyword dia, proceed to discussion, bawa kepada berbincang. Ya. Kemudian sedikit tentang poligami itu, sebenarnya di dalam buku yang kedua saya itu adalah ulasan kepada buku Pak Cahyadi Takaryawan. Tajuknya Bahagiakan Dirimu dengan Satu Isteri. Ia tidak sama sekali bermaksud menentang poligami, tetapi ia bermaksud untuk mengajak kepada kita memurnikan kembali poligami sebagai solusi dan bukannya sebagai satu peluang untuk disalahgunakan. Kalau orang marah kenapa poligami dibantras, kenapa ramai orang marah dengan poligami, saya kira kita harus berlapang dada untuk menerima hakikat bahawa kitalah yang merosakkan poligami itu. Kitalah yang menyebabkan ramai orang menderita akibat daripada poligami. Jadi ianya harus diperbetulkan melalui tindakan kita. Bukan pada soal mengharamkannya ataupun menafikan sesuatu yang telah ditetapkan oleh Allah SWT, tetapi secara fenomenologinya, maknanya melihat kepada apa yang berlaku, kita memerlukan kepada satu usaha agar bukan sahaja poligami, malah perkahwinan dengan satu isteri juga itu memerlukan kepada banyak pembetulan. Kerana kedua-duanya boleh disalahguna dan telah disalahguna oleh sebahagian daripada anggota masyarakat yang kemudian menjadi fitnah kepada agama. Dan bahagian yang terakhir tadi berkenaan dengan begitu juga dengan soal poligami tadilah, saya nak menggambarkan begini. Ketika mana perkahwinan dengan isteri yang pertama, perkahwinannya itu begitu syar'i, ya, dengan ta'arufnya, dengan istikharahnya, dengan meminang mengikut adat dan juga ibadatnya, kemudian pernikahannya dalam bentuk yang cantik, itu pernikahan yang pertama. Tetapi kenapa pernikahan yang kedua itu datang daripada menipu isteri, datang daripada pergaulan di tempat kerja yang sembunyi-sembunyi? Kalau yang pertama itu ibadah, yang kedua itu apa namanya? Mengapa yang pertama itu bermula dalam bentuk yang baik, tapi yang kedua harus bermula dengan dosa? Maka itu satu titik yang harus kita perbaiki. Dan saya tidak sama sekali bermaksud saya menolak ataupun menentang poligami, walaupun memang banyak orang menganggap apabila saya menulis poin tersebut berarti saya tidak bersetuju dengan poligami. Wal'iyadzubillah, itu adalah ketentuan Allah SWT yang tidak harus dipisahkan daripada makna diri kita sebagai seorang Muslim. Dan yang terakhir berkaitan dengan bagaimanakah nak mendidik adik-adik untuk menghindarkan diri daripada maksiat. Saya kira Ian juga telah disentuh dengan baik oleh Ustaz tadilah. Jadi saya kira kesimpulan, ya, kepada keseluruhan apa yang telah diungkapkan sebentar tadi, kita berada dalam keadaan krisis, kalau boleh saya sebutkan begitulah. Cinta itu ialah simptom kepada krisis yang lebih besar. Apabila manusia banyak berkrisis terhadap apa yang dinamakan sebagai cinta, bukan cinta itu subjek utamanya, tetapi subjek utamanya ialah apa yang diterjemahkan oleh cinta itu, iaitulah akidahnya, yang kedua pandangan hidupnya, dan yang ketiga sistem nilai yang dipegang dalam diri kita. Lalu akhirnya ke arah untuk membetulkan cinta, saya mengajak diri kita semua untuk pergi kepada memperbaiki 3 unsur yang disebutkan tadi, iaitu yang pertama tashihul aqidah, membetulkan belief system kita, you are what you believe. Yang kedua tashih manhaj al-fikr wa nazar, membetulkan cara berfikir dan cara melihat. Dan yang ketiga tashih al-qiyam bimizanil aqidah, membetulkan sistem nilai berteraskan kepada akidah itu tadi. Maka insya-Allah dengan dalaman yang betul, ianya juga akan menterjemahkan cinta dalam bentuk yang sebaik-baiknya, yang diredai oleh Allah SWT. Kesimpulannya, cinta kepada Allah akan menyebabkan kita sangat mengasihi manusia.
dan cinta yang hakiki kepada manusia juga akan menyebabkan kita semakin mencintai Allah SWT. Kalau cinta kepada Allah menjadikan kita membenci manusia, itu adalah cinta kepada Tuhan yang palsu. Dan kalau cinta kepada manusia menjauhkan kita daripada Allah, itu juga adalah cinta kepada manusia dengan cinta yang palsu. Wallahu a'lamu bissawab. Terima kasih kepada Fadil Ustaz Rizal di atas penjelasan dan perkongsian sebarang pertanyaan daripada pelajar-pelajar sekalian, dan juga telah menyimpulkan forum ini yang berkisar tentang Baitul Muslim, bagaimana untuk membentuk satu konstitusi kekeluargaan yang berasaskan kepada akidah. Dan kalau kita lihatkan apa yang dikatakan tadi, perlulah kita fahami bersama bahawasanya Islam itu tidak boleh didefinkan, ditafsirkan menurut akal ibadat kita saja. Al-ilmu laisa bil aql walakin al-ilmu fi suduril insan. Ya, ilmu itu bukan terletak pada akal semata-mata, tetapi ilmu terletak pada kalbu kita, pada hati kita untuk kita definekan. Itu saya rasa cukup sekadar perbincangan kita pada malam ini. InsyaAllah saya yakin dengan penterjemahan, sedikit perkongsian daripada dua orang tokoh kita yang banyak berbincang, berkisar tentang persoalan cinta melalui buku-buku, melalui filem, melalui training-training, saya rasa itu merupakan satu motivasi yang sangat baik. Dan marilah kita sama-sama mendoakan agar kita diberikan sedikit kekuatan untuk merancang diri kita, untuk kita melakar diri kita untuk ke arah satu pembentukan keluarga yang baik nanti, insya-Allah. Saya rasa cukup sekadar itu. Wallahu a'lam bissawab. Saya serahkan semula majlis ini kepada saudara pengacara majlis. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.